Okey, untuk episod kali ni kita nak pindahkan pokok ni, pokok setawar ni. Dalam masa yang sama juga saya akan tunjukkan bagaimana cara pokok setawar ni membiak. Rasa kita dah belajar dalam sekolah rendah kita, macam mana cara pokok setawar ni membiak. So, saya akan pindahkan pasu ni masuk ke tengah ni. So saya gali lubang dulu. Okey, saya gali lubang dulu. Sebab bila raised bed saya tukar dengan pasu ni saya tak tahu nak buat apa. Sayang pula kalau nak buang. So sementara menunggu idea lain datang, saya biarkanlah, saya tanamlah dulu pasu ni dekat sini. So selain daripada saya tak membazirkan pasu tu, saya juga boleh menjamin pokok yang saya pindahkan tu tak mati. Tapi dalam kes pokok setawar ni pokok yang sangat lasak, sangat paling senang lah nak hidup. Pokok pun hidup daripada daun je. Okey. Selain daripada tu, saya akan bagi tahu kenapa saya tanam pokok setawar ni sebenarnya. Ada tujuan dia yang paling penting. Saya akan bagi tahu selepas saya pindahkan pokok ni. The reason utama. Okey. So pokok setawar ni, dia hidup daripada daun dia. Okey. Kalau kita ambil daun ni, kita campak macam tu, nanti hiduplah dia. Memang senang. Ataupun ambil daun, tak je macam tu, hiduplah dia. Ya. Sebab itulah pokok setawar ni senang hidup. Selain daripada kegunaan lain untuk ubat luka apa semua tu. Okey, untuk pruning pokok setawar ni, saya tak perlukan banyak pun pokok setawar ni. Jadi untuk pruning saya just potong yang mana terkeluar daripada pasu ni. Okey. Okey, yang mana ada terkeluar daripada pasu ni. Saya just potong. Okey, saya akan potong. Kemudian saya pindahkan. Kita pindahkan dia ke tempat yang kita nak. Okey. Lepas kita pindahkan, sebelum tu saya tunjuk dulu kenapa saya tanam pokok setawar ni selain daripada untuk kegunaan ubat. Pokok setawar ni sebenarnya saya tanam juga sebagai sacrificial plant. Okey. Saya akan biarkan binatang-binatang makan pokok ni dulu daripada binatang lain. So pokok ni sedap kot. Binatang akan makan pokok ni dulu sebelum dia makan yang lain. Dulu sebab tu saya ada masalah siput babi. Siput babi penuh dekat dalam ni, dia berkumpul kat sini. So dia makan pokok ni dulu. Kalau tengok pun kat sini pun dah ada siput dah. Tengok siput tu. Dah ada siput dah. Siput ni lah yang makan daun-daun tu. So biarlah dia makan daun ni berbanding dengan dia makan pokok-pokok kita yang lain. So kita panggil sacrificial plant. So pokok ni adalah sacrificial plant dekat kawasan saya ni. So bila saya tengok pokok ni ada banyak menghadapi banyak masalah makan-makan, so saya tahu, oh saya ada masalah siput babi, saya ada masalah siput. Ini adalah indication untuk saya untuk tahu sama ada kawasan saya dah ada masalah siput babi ke tak. Saya akan tengok kat sini je. Kalau kat sini banyaklah masalah siput babi. Macam siput-siput ni kan. Siput-siput ni. Pijak dia bagi pecah. Tak masuk dalam. Biar dia mati, mayat jadi kompos. Okey. So ni dia suka cahaya matahari. So kita kena letak macam ni. Dan saya tak nak pokok saya sebenarnya nak dia hidup kat sini je. Saya tak nak dia hidup kat bawah ni. Sebab dekat bawah ni saya nak tanam pokok-pokok yang lain. Jadi kita akan ambil ni. Kalau tengok kat dalam tu banyak anak-anak dia. Kita akan ambil ni. Kita akan potong. Okey. Kita akan potong. Kita biarkan yang ini je hidup. Yang bawah ni kita masukkan dia macam tu. Biar dia hancur jadi baja ataupun dia tumbuh sendiri yang lain. Okey. So itulah tujuan saya tanam pokok yang tahun nanti dia hidup kat sini pula. Itu tujuan saya tanam pokok setawar ni, selain daripada untuk kegunaan ubat luka,
Dan juga sebenarnya tujuan utama dia adalah sacrificial plant dan juga sebagai radar kepada serangan siput. Kalau saya tengok pokok ni dah kena serang teruk, dan saya ada masalah siput babi. As simple as that. So itulah cara saya pindahkan dan cara tanam. Cara tanam tadi senang kan, ambil daun. Tengok daun ni pun dah start ada apa, anak-anak dia boleh hidup. Ini kita campak dia hidup ni. Ambil macam ni, letak macam ni, hiduplah dia. Dia akan ambil makanan daripada daun ni dulu. Bila dah habis makanan tu, dah berakar, masuk dalam tanah, daun ni hancur, dia pun hidup. Macam itulah cara setawa membiak. Pelajaran dah jenam kita dulu. Okey, itu saja.